Okay. So dekat sini, apa yang cikgu dah letakkan dekat dalam notes ni, cikgu bagi checklist. So, cikgu bagi masa dekat you all untuk you all go through sekejap dekat checklist form 4 dengan form 5. Cuba tick soalan yang you all dah confident. Dah confident. Tick je. It's okay. Tick je. Sebab macam segan dengan member sebelah kan. Tak payah ajar lah tengok jawapan aku. Macam tu. Sendiri-sendiri je. So, tu sebagai bukti. Cikgu nak tunjukkan pada you all. Hari ni mungkin banyak benda yang you all tak belajar lagi. Atau bukan tak belajar. Banyak benda yang you all terlupa, termiss, tertinggal, apa semua lupa kan. Okay. So, nanti dah habis SPM kan. You all tengok balik checklist ni. Lah, aku boleh buat sebenarnya. Ha, okay. So, tak apa. Oh, besarkan sikit. Okay, okay. So, topik satu, topik dua. So, dalam kebanyakan topik ni, you all tahu kan dalam kertas satu, keluar semua topik. Tahu kan? Form 4 ada dalam lebih kurang 20 soalan. Form 5 ada dalam lebih kurang 20 soalan. Dia plus minus lah, plus minus. Okay, so kita ada kertas 1, kertas 2 dan kertas 3. Sorry, tu ada soalan, ada student tanya, cikgu ni apa benda ni, kita empat ni pula. Kita orang tak belajar pun, kita empat kan. So sebenarnya kita empat, atau kalau you tengok dalam SPM punya jadual, paper 4 tu sebenarnya adalah untuk homeschooler. Siapa-siapa yang dia tak ada kertas 3, dia tak buat apa kerja khusus, so dia akan ambil kertas 4 lah. So at the end of the day, memang 3 paper je you all ambil. Okay, form 4 done. Form 4 done, tak apa, jujur pada diri sendiri je. Jujur pada diri sendiri, sebab apa? Kita kena beriman dengan jenis kita. Kita jangan beriman dengan jenis orang lain. Okay, so ada dokumen perniagaan, buku cara pertama, leja, penyata kewangan. Okay, cikgu nak tanya you all sejujurnya, siapa lagi confused nak tentukan dokumen-dokumen untuk masuk dekat dalam buku catatan pertama? Jujur je, tak apa. Jangan malu. Okay, ada lagi. You all confused, dapat dokumen keratan cek ni nak masuk mana ni? Nak masuk dalam channel am ke, buku tunai ke? Lagi sekali, angkat tangan. Jujur je, tak apa. Okay, terima kasih kerana jujur pada diri sendiri. Okay, so nampaklah ada half yang masih confused. So, I try my best untuk simplifikan, untuk mempercepatkan proses topik 3, topik 4 dengan topik 5. Sekejap lagi. Okey, penyata kewangan. Okey, penyata kewangan topik 7, topik 8. Ada yang tak hafal template lagi tak? Template. Susunan, alhamdulillah semua dah hafal. Tapi bila buat soalan, dalam kebanyakan situasi, biasanya apa isu yang you all hadapi? Boleh tak share? Soalan maklumat apa nama? Penyata kewangan. Biasanya apa isu yang you all hadapi ya? Sorry? Tak imbang. Okey, tak imbang. Satu bintang. Okey, lupa nak bagi tahu. Okey, bila cikgu kumpul, cikgu bagi bintang, you all kumpul je bintang-bintang. Conteng je dekat dalam buku tu sebab cikgu nak bagi hadiah. Bintang yang paling tinggi tu cikgu nak bagi hadiah. Okey. Hadiah apa je agaklah kita tunjuklah. Okey, kumpul je. Cikgu bagi satu bintang, kumpul je. Okey, apa tadi? Tak imbang. Lagi. Satu bintang, bang. Lagi. Sorry? Maklumat tambahan, satu bintang. Maklumat tambahan ada banyak, abang. Which one yang selalu confuse? Susun nilai. Satu bintang. Sorry? Pinjaman. Oh, yang ada matang tu lah. Okay, satu bintang. Siapa yang jawab pinjaman? Lagi. Sorry? Hutang lapuk. Okay. Hutang lapuk, dia ada dua accounts je. Yang menyebabkan you confuse, adakah you tak tahu account apa yang terlibat? Ataupun you tak tahu dekat mana penyata nak letak? Yang mana? Penyata. Tak tahu nak letak kat penyata mana. Okay, cantik. Satu bintang. Okay, thank you so much. Okay, so dah ada dua dah ni. Cikgu dah capture kan? Okay, so untuk form 5, silakan. Boleh tick. Mana yang you all confident? Topik 2. Perakaunan kawalan dalaman, perkongsian dan sebagainya. Dalam topik form 5, topik yang paling struggle, topik apa bagi you all? Pengeluaran. Kelab. Okey, lagi. Sorry? Pembubaran senang, bang.
boom, okay, susah. Okay, susah bagi bagi awak. InsyaAllah nanti, kalau ada rezeki nanti, mana tahu masa TikTok live nanti ke kan? Kita boleh cover pembubaran. Thank you for the idea. Ada lagi? Syarikat Berhad. Modal, dividen betul? Okay, cantik. So, kita cover masa TikTok live. Cikgu just nak dapatkan idea. So, that cikgu boleh ada point. Apa benda kita nak goreng nanti masa live? Nanti tanya je masa live. So, cikgu dah tahu topiknya. Tadi apa tadi, Kak? Belanjawan tunai. Oh, kalau belanjawan tunai tak tahu nak masuk akaun apa ke pengiraan? Sorry? Nak pergi dekat? Oh, jualan belian? Okay, cantik. Okay, thank you so much untuk idea-idea you all. Cikgu akan take note point-point yang you all cakap tadi untuk kita bincang masa TikTok live nanti. So, you all take note kita punya TikTok live nanti 24 dan 25 Februari, betul? Okay, 24 dan 25 Februari, 2 hari tu. Okay, so, alright. So, ada beberapa benda yang cikgu nak take note kat sini. Okay, untuk topik satu ni, simple je lah. Untuk tips score dia, dia punya formula, dah ada formula kita. Okay, mula-mula baca dulu soalan tu. Lepas baca soalan tu, and then you find the formula. So, apa formula yang biasa dinyatakan? Accounts ni kan, jujurnya dia tak ada formula sangat pun. Setuju tak? Tak setuju. Okay, abang kat belakang tak setuju. Saya tak setuju, cikgu. Formula account sama je macam matematik, macam advance. Salah. Sebab apa? Sebab account bukannya ada formula banyak sangat kita nak ingat. Sebenarnya formula dia based daripada Bartleh. Siapa belajar Bartleh kat sekolah? Ableh, Ableh. Okay, cantik. Sorry? Abaleh. Okay. Lagi-lagi ada nama lain ke? Ada tak yang pakai A is for apple? Cikgu macam wow tau. Hari tu ada student cakap, cikgu saya guna Apple. Ha? Apple? Oh, Apple ni adalah belakang dia tu equity pemilik. Macam tu. Lepas tu tambah apa, tambah apa kan. Dia susun lah ikut tekak dia lah. Okay? Tapi ableh ke, baleh ke, abaleh ke, semua sama. Sebab apa? Sebab base dia sama. Okay? So ini you all boleh conteng sikit. Okay, cikgu letak lah. Okay, so you all boleh conteng sikit. Kalau kita belajar apa nama persamaan akaun kan, sebenarnya persamaan akaun dia base je dekat BAD equals to LEH. Okay, percaya atau tidak, kalau soalan tu minta kita cari sediakan akaun modal ataupun hitung akaun modal, sebenarnya modal boleh datang daripada sini, equity pemilik. Equity pemilik, modal bawa equity pemilik. Okay, so apa benda, apa formula-formula yang boleh terbentuk daripada equity pemilik? Kita susun-susun macam algebra aja. Okay, macam algebra. Sebab apa? Sebab Bartleh tu sebenarnya B ni adalah plus, A ni is plus, D is just for debit, L is plus, E is plus, H is plus. So apa formula yang kita boleh keluarkan daripada Bartleh is, yang pertama, kita susun balik. Katakan kita nak carikan EP ni sebagai dia punya subjek. So kita pindahkanlah. L ni pindah sebelah, H ni pindah sebelah. So dia boleh keluar apa? Okay, so dia boleh jadi B plus A, sorry, minus L minus H. Ni formula yang pertama. Kalau dia suruh kita cari modal. Okay, ataupun ada cara lain. Ini satu. Okay, ataupun ada cara lain. Cara yang kedua, biasanya soalan tu dia suruh cari untung bersih. Okay, untung bersih macam mana nak dapat? Siapa tahu? Untung bersih macam mana nak dapat? Sorry? Okay, ada banyak cara. Ada yang guna jualan, tolak kos jualan, tambah hasil, tolak belanja. Betul? Okay, so tu satu. Dah dapat dah. Boleh salin dekat dalam you all punya formula. Okay, yang kedua, lain-lain. Nak dapat untung bersih lagi. Apa lagi? Sorry? Debit tolak kredit. Okay, cantik. Total debit tolak kredit. Lepas tu, you dapat equity pemilik. Okay, cantik. So, dia jadi contoh. Katakan, belanja ni cikgu pindah sebelah. Sebab apa? Sebab cikgu nak cari dia punya untung bersih. So, untung bersih dia jadi equity pemilik. Sorry, sorry. Cikgu padam. Okay, dia jadi macam ni. L liability tambah equity pemilik tambah hasil tolak belanja. So, hasil tolak belanja, you dapat untung bersih. Okay, so nak cari equity pemilik macam mana? So, kat sini tinggal A. So, kita pindahkan je. Asset, tolak liability, untung bersih, pindah sebelah. Tolak untung bersih, dapat modal. Kalau ada soalan tu, dia tak cakap, dia tak bagi tahu langsung pun pasal untung bersih. It's okay, padam je untung bersih tu.
So apa formula yang kita dapat kat sini? Asset tolak liability. Ini formula modal. Kalau soalan tu secara untung bersih tanpa menyentuh kita punya hasil dengan belanja, ada cara tak? Macam mana nak cari untung bersih tapi tanpa sentuh macam mana nak cari untung bersih tanpa sentuh hasil dengan belanja? Siapa tahu? Nak cari untung bersih tanpa sentuh hasil dengan belanja. Jawapan dia ada dekat penyata kedudukan kewangan. Macam mana kita tahu penyata kedudukan kewangan? Ni cikgu padam eh? Okey. Macam mana kita nak tahu untung bersih tanpa sentuh hasil belanja? So kita cuba kita recap sikit dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, dalam PKK bawah equity pemilik. So bawah equity pemilik ada apa? Boleh share, boleh share. Modal awal cantik satu bintang. Thank you bang. Lagi? Ambilan, withdraw ambilan. Sebelum ambilan. Tambah untung bersih. Okey, dia MUAM. M-U-A-M. MUAM. Modal awal tambah untung bersih. Lagi, lagi, lagi. Tolak ambilan lagi. Sorry, terus dapat modal akhir. Ada satu lagi tertinggal. Tambah modal tambahan. Okey, take note, take note eh. Take note. Okey, tambah modal tambahan. Last sekali kita dapat modal akhir. Okey, boleh tak kita susunkan untung bersih? Susunkan untung bersih. So, kita susunlah balik. So, dia akan jadi modal awal tambah untung bersih tolak ambilan tambah modal tambahan dapat modal akhir. Boleh tak kita guna algebra cari untung bersih? Macam mana? Kita nak cari untung bersih ni sebagai X. Macam mana? Susun algebra. Dia mula dengan apa? Modal akhir, cantik, thank you, satu bintang. Lagi. Tambah ambilan, thank you. Tolak modal awal, thank you. Tolak modal tambahan. Ada tak kat dalam ni cikgu sentuh hasil dengan belanja? Tak ada. Tapi boleh tak kita cari untung bersih? Boleh. Okay, so ni cara kalau kita nak cari untung bersih. Untung bersih, dia ada banyak je cara kita boleh cari. Antaranya, untung bersih equals to hasil tolak belanja ataupun untung bersih sama dengan MAM kita panggil. MAM, modal akhir tambah A, ambilan. A ni ambilan. Yang lain semua tolak. Modal awal tolak modal tambahan. So you boleh ingat yang ni MAM. Selalu soalan ni ada dekat dalam topik 2 tingkatan 5 iaitu rekod tak lengkap. Okey, yang mana cikgu? Rekod tak lengkap. Alah, yang soalan tu suruh kita cari akaun kawalan belum terima, akaun kawalan belum bayar. Ya, itulah soalan tu. Okey, so soalan itu dia biasa tanya untung bersih tu. So dekat dalam tu ada akaun kawalan lah, akaun kawalan belum terima, belum bayar dan sebagainya. Kalau untuk kaedah analisis, biasa kita gunakan yang atas, hasil tolak belanja. Tapi kalau kaedah perbandingan, dia tak pakai yang atas. Sebab apa? Sebab kalau perbandingan, dia tak ada hasil dengan belanja. Tapi dia ada MAM. This one. So sebenarnya, apa-apa formula sekalipun, dia base dia dekat Bartleh. You pusing-pusing, kebanyakannya datang daripada Bartleh. Ikutlah Ableh ke, Abaleh ke dan sebagainya. Boleh? Okay, boleh eh? Dah take note eh? Okay, so ini kalau dari segi formula lah. Okay, dekat sini untuk kita skor kertas 2, especially yang bentuk penyata tau. Especially yang bentuk penyata. So you all take note nanti, sekejap lagi kita nak buat question, kita akan refer guna ni. So yang pertama sekali adalah, apa-apa soalan penyata, first kali scan dulu soalan tu. Apa benda eh? Dia bagi bakit awal, bakit akhir ke? Dia bagi bentuk imbangan duga ke? Okay, so tu yang pertama. Yang kedua, you tengok apa benda soalan ni tanya. Okay, ini scan dulu. Yang ni apa yang dia tanya? Soalan ni nak apa? Nak AP je ke? Nak UR je ke? Ke AP UR tak payah buat, terus buat PKK je ke? So kita tengok apa yang dia minta. Kadang-kadang kita tak perlu buat pun apa yang dia tak minta tu. Buang masa. Sebab apa? Sebab masa you all untuk kertas 2 ada 2 jam setengah je. Tak cukup. Jujur cikgu cakap masa cikgu SPM dulu pun tak cukup masa. Tak cukup masa. Tapi macam mana you nak manage? You pilih soalan yang you confident dulu. Jujur cikgu cakap, bila you pilih soalan yang you confident dulu, you dapat jimat masa banyak gila kat situ. Contoh, apa yang cikgu cakap? Contoh macam pembubaran. Tadi abang cakap pembubaran susah kan? Okay. Pembubaran sebenarnya ada cara senang tau.
So pembubaran biasa sudah ambil masa lebih kurang 30 ke 45 minit tau. Ni cikgu buat eksperimen sendiri dengan student. Tapi bila buat kita macam shortkan masa, kita try cikgu try practice dengan student tu 15 minit siap dah. Balance pula tu. Cikgu macam, "Eh, macam mana you boleh buat cepat? Cikgu pun ambil masa 20 ke 25 minit." Sekali dia try. Pasal dia pula yang share dengan cikgu. "Cikgu, saya jumpa cara senang macam gini. Kalau buat apa nama? Pembubaran mula-mula kita kena masukkan maklumat apa nama? Baki awal dia tu, kita tutup semua dekat dalam ekor realisasi." Okey, so cikgu pun tutup, try tutup. Dia pula yang try guide cikgu. "Saya try." So dia pun ajar. "Saya masukkan daripada baki bibi masuk dekat dalam ekor realisasi. Okey, mana yang liability kita tutup dekat dalam akaun lain sebab liability tak ada dekat dalam realisasi. Okey, apa lagi? Akaun modal, akaun semasa terus masuk dekat dalam akaun modal, akaun bank tunai terus masuk dalam akaun bank dengan tunai. Okey, dah jimat masa dah dekat situ. Okey. So you tak buat satu-satu. You tak buat okey, buat akaun realisasi dulu. Buat akaun bank dulu. Akaun modal dulu tak. You terus buat sekali jalan debit kredit. So cikgu macam, "Eh, serius ah, boleh cepat kan?" Cikgu pun test lagi sendiri. Iyalah, 10 ke 15 minit boleh. Tapi yang penting kena tahulah teknik dia. Kena try lah. Kena effort dia. Okay, so nanti rasanya cikgu ada buat macam video untuk buat pembubaran. Cikgu rasa nanti kalau sempat masa live nanti kita boleh try buat pembubaran. So secepat mungkin lah kita try buat dalam 10 ke 15 minit macam tu. Okay? Tapi kena janji join lah. Boleh tak? Boleh eh? Janji eh? Okay, 24 dengan 25 tau. Lock masa tu. Okay, so itu pembubaran. Okay, so yang ketiga adalah unique formula. Okay, tadi ada kakak tu cakap, "Alamak, hutang lapuk, lupalah nak masuk kat akaun apa." Sebenarnya hutang lapuk ada dua je akaun. Ingat dua ni je, tak payah ingat benda lain. Nanti cikgu share untuk hutang lapuk. Okay, unique formula. Antara unique formula yang you can ingat, of course, formula-formula susuk nilai, formula-formula PHR, lepas tu ekonominal. Ekonominal yang mana? Tak ingat. Nominal. You all pernah dengar tak ekonominal dengan ekon nyata? Pernah kan? Ada kat dalam topik 5, form 4. Ekonominal dengan ekon nyata. Ekonominal actually dia adalah hasil dan belanja. Jadi pelarasan ekon nominal adalah hasil belum terima, hasil belum terperoleh, belanja belum bayar, belanja belum terima. Itu semua adalah pelarasan ekon nominal. Okay, ekon nominal, it relates to hasil dengan belanja. Okay, so next is yang ni information. Information ni biasa dia punya additional information lah. Yang ni dekat dalam maklumat tambahan. Okay, last sekali adalah duit. So you dah settle dah 4 ni, tak payah buang masa, terus buat yang D pula. Terus buat dengan D, duit. Maksudnya terus prepare maklumat tambahan, terus masuk. Untuk penyata kewangan kejap lagi, cikgu ajar you all cara tebuk soalan. Cikgu tak nak buat satu-satu tau. Kita terus tebuk soalan. Daripada jawapan terus pindah. So mungkin you all boleh practice. So semasa sebelum nak SPM ni ada dalam lebih kurang 3 ke 4 minggu kan. Ada masa-masa free nanti boleh try tebuk. Masuk dalam jawapan. Try tengok seberapa pantas masa you all boleh buat dengan cara macam tu. Okay? Alright. So, ni tips kau untuk kertas 2. Okay, so untuk persamaan ekor ni, you all boleh try sendiri. Cikgu ada bagi contoh kat atas ni. Cikgu bagi contoh. Lepas tu nanti dekat bawah ni, you all boleh try buat sendiri. Yang ni kita akan apply teknik 3K. Cikgu bagi contoh satu je lah. So, baru you nampak. Okay, 3K. Sebenarnya 3K ni kita boleh guna untuk beberapa topik, boleh kata kebanyakan topik. Topik yang pertama, persamaan accounts yang kita nak kena tahu akaun apa tambah, akaun apa tolak. Okay, lepas tu yang kedua, buku catatan pertama. Dalam buku catatan pertama ada apa? Siapa ingat? General Am, cantik, satu bintang. General Has. Sorry? Buku tunai. Yang keempat. Buku tunai runcit. Kalau baca kat jurnal jualan, betul, tak salah pun. Cuma jurnal jualan di dalam jurnal khas. Take note eh. Okay, betul je jualan, belian, peluang belian. Betul je, tak ada masalah. Okay, so lepas tu dalam topik lijar pun pakai juga 3K ni. Dalam topik pembetulan kesilapan pakai 3K ni juga.
Okay, so 3K ni yang pertama sekali adalah kenal pasti. Biasanya dalam kebanyakan soalan, kenal pasti tu berada di depan. Membeli, membayar, mengambil, menjual, tu. Jadi daripada situ kita boleh tahu, oh soalan ni tengah buat apa? Oh, tengah jual. Oh, dia tengah membawa masuk. Perkataan membawa masuk dengan membawa keluar, biasanya dia relate dengan equity pemilik. Sebab equity pemilik, pemilik seorang je boleh bawa masuk sesuatu dengan bawa keluar sesuatu. So, bila kita nampak je perkataan membawa masuk, membawa keluar. Oh, equity pemilik ni. Dapat? Okay. Bila kita cakap pasal jual, jual, beli, bermaksud mesti ada kaitan pasal barang niaga. Oh, kalau jualan barang niaga, oh, jualan. Belian barang niaga, oh, belian. Dapat? Itu keyword kat depan tu. Okay, lepas tu kategori, kategori ni biasalah you all dah belajar abaleh, ableh tadi kan. So kategori ni bergantung kat dalam ni. Kalau dia cakap contoh membeli kenderaan. So kita tahulah yang kenderaan kategori apa? Aset. Okay, so contoh beli kenderaan dengan cat. Dekat sini, kenal pasti. Dia tengah buat apa? Dia tengah beli. Cikgu bagi contoh simple je. Beli. Dekat sini dia kata, untuk kategori. Kategori ni, dia beli apa? Kenderaan. Kenderaan kategori apa? Oh, sorry. Kategori aset. Okay, dia beli dengan apa? Check is bank. Bank kategori apa? Aset semasa. Okey je, aset semasa, aset bukan semasa. Yang penting you tahu kategori, itu paling penting. Okey, yang ketiga adalah kesan. Bila you beli kenderaan, what happen dengan kenderaan dalam syarikat you? Aset bertambah, cantik. You beli dengan cek. So, apa je dengan duit dalam bank syarikat you? Berkurang. Kalau kita buat untuk persamaan account, you buka persamaan account, satu, okay, so dia ada dua-dua aset. Okay, so kalau dua-dua aset, dua-dua dekat belah kiri. So, satu kenderaan, satu lagi bank. Okay, so sini bank, satu lagi kenderaan. Oh, dia cakap kenderaan bertambah. Okay, letak kat sini, contohlah RM10,000. Lepas tu, oh, bank berkurang RM10,000. Okay, bahagian kanan ada apa-apa tak? Tak ada. Itu maksud dia tiada kesan. Balance tak? Macam mana kita nak tahu balance? Kiri dengan kanan tu sama. Maksud sama tu adalah RM10,000 tolak RM10,000 dapat berapa? Kosong. Bahagian kanan ada apa-apa tak? Tak ada apa-apa. Kosong. Balance? Balance. Dapat? Okay, so ini satu contoh. Cik bagi satu lagi contoh. Bayar pinjaman dengan cek. Kenal pasti dia tengah buat apa? Bayar. Dia bayar apa? Pinjaman. Pinjaman kategori apa? Liability. Bayar dengan apa? Check is, bank is, asset. Kesan dia. Bila you bayar loan, you bayar pinjaman, apa jadi dengan pinjaman syarikat kita? Bertambah, kita bayar. So, bila kita bayar, alam macam kita bayarlah loan kereta. Setiap bulan kita bayar, bayar, bayar. Yang berkurang tu, yang berkurang, yang pertama duitnya, betul? So, duit dah berkurang. Yang kedua, loannya. Takkanlah kita bayar loan, kita makin lama makin naik. Logik tak? Okay. So, dekat sini pinjaman kita berkurang. Nampak tak dua-dua berkurang, betul? So, bila kita masuk dalam persamaan account, kiri dengan kanan, so kita tengok, satu aset, satu liability. Okay, jom kita masuk. Bank dekat debit, kredit ni ada pinjaman. Okay, ni liability, yang ni aset. So, aset kita berkurang. Contohlah kita bayar RM5,000. Pinjaman juga berkurang, RM5,000. Balance tak? Balance. Macam mana tahu balance? Kiri, kosong pula, bukan kosong. Dia sama kiri dengan kanan. Bahagian kiri ada negatif RM5,000, bahagian kanan ada negatif RM5,000. Sama tak? Balance tak? Balance. Jadi dekat sini, apa yang kita boleh summarizekan adalah, sekiranya account tu dia berada di satu side, dia kena satu tambah, satu tolak. Balance. Sekiranya dia berada di different side, amount dia sama. So kalau kiri negatif 100, kanan negatif 100. Kalau kiri 1,000, kanan 1,000. Faham?
Okay, tu maksud dia balance. Selagi mana you tak dapat kiri dengan kanan tu sama, selagi tu jawapan you tak balance. Percaya cikgu, cakap cikgu. Sampai bawah, you cari-cari, tak balance ni. Macam tu. Okay, so setiap soalan you kena make sure. Kiri kanan tu sama. Kalau kiri kosong, kanan kosong. Kalau kiri plus 5,000, kanan plus 5,000. Macam tu. Okay, ada soalan tak kat sini? Ada? Ada? Tak ada. Okay. Untuk persamaan accounts, you all boleh try sendiri. Kat cikgu kat bawah ni, cikgu dah bagi contoh. Ada jawapan, nanti you all boleh test. Okay, now kita nak pergi dekat dokumen. Okay, boleh tak share berapa banyak dokumen yang you all tahu? Boleh share tak contoh? Contoh. Okay, cuba contoh. Invoice, satu bintang. Lagi. Resi rasmi, satu bintang. Lagi. Memo. Siapa yang sebut bagi satu bintang? Ambil satu bintang. Sorry? Nota debit, nota kredit. Lagi? Ada 14 tau. Check salah. Keratan check betul. Satu bintang. Satu bintang. Sorry? Tak apa, cakap je. Ada lagi? Bil tunai. Dia jauh. Bil tunai. Lagi? Come on. Kalau ada nota debit, nota kredit. Satu bintang. Makluman debit, makluman kredit. Lagi? Sorry? Bil. Slip pembayaran ataupun slip daftar tunai. Okey, satu bintang kakak. Lagi? Tu. Yang belakang tu. Tu hitam tu. Cepat, tu hitam. Alamak saya ke? Okey, cepat. Lagi tak? Voucher pembayaran satu bintang. Voucher apa lagi satu? Voucher tunai runcit. Okey, dalam kebanyakan dokumen tu, fungsi yang mana satu yang you all ingat? Okey, cikgu tanya fungsi invoice. Invoice fungsi dia apa? Untuk apa? Alah, invoice biasa keluar. Tapi suka lupa. Kan? Invoice selalu keluar. Kalau invoice dia adalah secara kredit. Kalau kita beli secara hutang, boleh tak kita bagi invoice? Boleh? Serius? Okay. Okay, kalau kita beli secara hutang, kalau kita beli jual secara hutang, yes, kita pakai invoice. Tapi kalau kita beli dan kita dah bayar on the spot, wujud tak invoice? Tak wujud. Tapi dia wujud dokumen apa? Receipt rasmi, okay. Lagi lain. Ada dua je yang biasa kita guna. Sorry? Bil tunai, yes. Okay, so dekat sini, you all boleh take note. Ni cikgu share dia punya susunan dia. Okay, you all buat 6 tangga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, sebenarnya ada susunan. Susunan-susunan ni sebenarnya cara mudah untuk kita buat buku catatan pertama. Jadi kita try buat BCP. Okay, yang paling atas sekali adalah invoice. Yang kedua ni dia ada kolom kiri dan kanan. Yang nombor 5 dia ada 6. Ini kita panggil dia 6 sekawan. Macam lembu pula kan. Okay, so lepas invoice dia ada nota debit, nota kredit. Ada sebab kenapa duduk sebelah-sebelah. Yang ketiga adalah memo. Yang keempat, bil tunai dengan resit rasmi. Laju. Okey, yang keenam, yang banyak-banyak you all sebut tadi. Kakak kat belakang sebut tadi, voucher pembayaran. Lepas tu abang yang tersebut cek tadi, alamak salah pula, keratan cek. Duduk sini ni, keratan cek. Okey, voucher pembayaran. Lepas tu ada sebut voucher tunai runcit. Lepas tu kita ada sebut slip daftar tunai. Slip daftar tunai biasa kita pakai kat mana? Siapa tu? Slip daftar tunai. Pernah nampak tak?
Tipu lah, tak pernah nampak. Biasa kita pergi Giant, kita pergi The Store, kita pergi Eco Shop. Biasa tak lepas kita buat bayaran, kita kan dapat satu list tu, betul tak? Kita suka panggil dia receipt kan? Tapi salah. Dia adalah slip daftar tunai. Kenapa? Sebab dia keluar daripada mesin daftar tunai. Yang scan tu. Scan. Tu keluar tu. Tu slip daftar tunai tu kita panggil. Okay, slip daftar tunai. Okay, apa lagi? Slip. Okay, tadi akak tu cakap. Slip pindahan wang ada. Okay, last sekali kita ada slip deposit wang boleh? Oh, ataupun tambah. You nak letak sini boleh. Kalau kita online transfer. Slip perbankan elektronik. Okay, last but not least, makluman debit. Debit dengan makluman kredit. Okay. So, dah habis salin? Okay, belum. Sila. Cikgu bagi masa. Nanti dah habis, dah balik kan? Nanti bolehlah try buat soalan BCP. Laju je. Kalau ada highlighter, okay je. Conteng je highlighter. Okay, done? Belum lagi, okay. Cikgu Hakim ni nak laju je. Yang belakang tu nampak ke? Tak nampak. Alah, kesiannya. Oh, nampak. Yang cikgu tanya belakang. Yang depan nampak. Yang belakang rasa-rasa tak nampak depan lah. Cikgu tak makan orang pun. Ya. Yang mana? Tingkat berapa? 5. 5 dari atas. Keratan cek, baucer pembayaran, baucer tunai runcit, slip daftar tunai, slip pindahan wang, slip perbankan elektronik boleh, slip deposit wang boleh. Okey dah? Okey, so sambil-sambil. So, oh belum. Ayo. Okay, done. Okay, so dekat sini, invoice, nota debit dengan nota kredit, cikgu panggil dia adik-beradik hutang. Sebab apa? Sebab dia hanya wujud kalau you berhutang sahaja. Maksudnya, kalau you pergi kedai ni, contohlah, you nak pergi beli periuk. Pergilah kedai singa. Uncle, saya nak beli periuk lah ni. Nak beli periuk ni. Berapa yang harga dia kan? Contoh, kalau, okay, cikgu bagi contoh kat tepi, you conteng lah eh. Okay, so situasi pertama ni kita nak pergi kedai ni, nak pergi beli periuk. Okay, kita pun pergi beli. So, you pergi kedai, tiba-tiba kan, you berminat dengan periuk yang RM1,000. Alamak, duit tak cukup lah, uncle. Boleh tak kalau saya beli, tapi minggu depan saya bayar? So, dia kata, okay boleh lah. So, you bawa balik barang dan you bawa balik invoice. RM1,000. Okay. So dekat sini, wujud tak uncle tu sebagai pembekal kita? Wujud. Wujud tak kita sebagai pelanggan uncle tu? Wujud. Jadi dekat sini, kita dah automatik jadi ABT dia dan dia adalah ABB kita. Okay. So dekat sini, wujud secara hutang. So invoice. Lepas tu, dah balik tu kan? Okay, dah balik tu. Lupa pula. Ni transaction ni kita beli ni secara online. Kita beli secara online. Okay, barang ni dah sampai dekat rumah kita ni, tiba-tiba uncle tu call. Contohlah, siapa tadi nama abang? Ahmad eh? Cikgu ambil nama Ahmad eh? Okay, dia call. Okay, Encik Ahmad, minta maaf sangat-sangat. Invoice yang kami charge Encik tadi tu, kami terlupa nak tambah shipping. Alamak, kalau shipping ni kena bayar RM50. So Ahmad cakap apa? Tak apa uncle, you tambah je lagi satu dokumen. Nanti I bayarlah hujung bulan. So dekat sini, uncle tu tambah lagi satu dokumen. Okay, bolehlah. Tadi dah tambah invoice, tambah lagi satu dokumen. Nota debit. Dalam nota debit ni ada shipping. RM50. Sekarang kan dah berapa dah hutang Ahmad kepada uncle tu? RM1,050. Dapat? Jadi apa tujuan nota debit sebenarnya? Menambahkan hutang. Jadi invoice dengan nota debit, function dia sama je. Menambahkan hutang. Tiba-tiba, barang dah sampai ni dekat rumah Ahmad. Tiba-tiba Ahmad cakap,
Ahmad call uncle tu. Uncle, kenapa hantar barang rosak ni? Saya tak naklah barang rosak. Saya bukan nak brand ni. Saya nak brand Apple. Cakap itu. Brand Apple. Brand yang macam berkualiti sikit lah. Single lah. Kenapa hantar brand A? Saya nak brand B. Lepas tu, tiba-tiba aku tu cakap, alamak, staff I salah kot. So, dekat sini, kalau brand tu tak seperti yang kita nak, kita nak pakai ke barang tu? Tak. Apa kita nak buat? Pulang balik. Kenapa kita nak guna benda yang tak seperti yang kita expect lah? Maksudnya kita expect A, tiba-tiba sampai B. Eh, kita ada hak untuk return balik, betul? So, kita return balik. So, masa kita return balik barang tu kepada uncle, kita nak tak bayar hutang RM1,050 tadi? Eh, tak nak lah. Barang tak dapat, takkan aku nak bayar hutang pula? Betul tak? So, kita cakap dengan uncle tu, uncle, I dah pulangkan barang RM1,000 ni. Kan, I dah pulangkan barang-barang lah. Barang termasuk dengan yang shipping tadi tu. So, I dah pulangkan barang, takkan I nak kena bayar RM1,050? So, kita cakap, so uncle tu cakap, oh tak apa, don't worry. Nanti sekejap lagi staff I hantar dekat you. Ataupun I email je lah dekat you. Satu lagi dokumen, iaitu nota kredit. Dalam nota kredit ni, RM1,050. So, tujuan nota kredit adalah untuk mengurangkan hutang. So, take note kat situ. Invoice tambah hutang, nota debit tambah hutang, nota kredit tolak hutang. Alright. And then next, memo. Okay, memo biasanya untuk apa? Siapa tahu memo untuk apa? Sorry. Okay, ambilan. Okay, thank you satu bintang. Ada lagi? Biasa memo ni dia internal issue. Internal issue ni maksudnya internal dalam company. Dia sama ada owner, contohlah you adalah owner kepada satu company ni, you cakap dengan you punya kerani, "Eh Siti, I nak bawa masuk kereta ni RM50,000. You tolong rekod eh." So Siti ni nak rekod kat mana? Takkan dia nak rekod kat invoice? Boleh tak? Tak boleh. Bukan melibatkan customer. Boleh tak dia nak rekod dekat dalam keratan cek? Tak boleh. Sebab tu kereta. Okay, so bila dia cakap pasal pemilik dengan company dia, guna memo. Memo ni maksud dia macam notification yang dia kena maklumkan dengan orang dalam company. Eh, I bawa masuk duit ni, I pakai memo. Macam tu. Faham? Okay, so memo ni biasanya dia pasal modal, ambilan, ataupun dia nak ambil barang and then dia nak buat promotion. Promotion dia tidak melibatkan customer dengan pembekal. Memo lah. So memo ni macam dalaman punya documents lah. Okay, so ni memo. Okay, next. Bil tunai dengan resit rasmi. Siapa tahu beza dia? Apa beza dia? Bil tunai dengan resit rasmi. Cakap je tak apa. Sorry, bil tunai? Untuk tunai. Jadi kalau bil tunai tak boleh guna cek lah. Alamak, kantor pula. Alamak, start pula kan. Okay, sebenarnya bil tunai boleh je. You nak guna debit card, you nak guna check, you nak guna tunai, boleh. Tak ada masalah. Jadi, bil tunai dengan resit rasmi ni sebenarnya adalah, bil tunai ni adalah transaction on the spot. Nampak tak tadi? Kita nak beli barang tadi. Untuk situasi ni tadi kan kita beli tapi kita berhutang, betul? So kita dapat invoice. Tapi kalau kita pergi kedai, kita terus beli, terus bayar on the spot, kita dapatlah cash bill. Itulah bil tunai. Jadi bil tunai ni adalah transaction yang terus selesai masa itu. Faham? So tu bil tunai. So bil tunai ni nanti bila kita buat buku catatan pertama, you nampak je bil tunai dalam kepala otak you dah bayar dah bil buku tunai. Tak ada jurnal am, tak ada jurnal khas, tak ada. Terus dalam kepala otak, terus bayang buku tunai. So bil tunai ni adalah on the spot. Either you jual on the spot atau you beli on the spot. Tak kisah you nak pakai tunai, bank, kad debit, terpulang. Tapi settle dah masa tu. Tapi berbeza dengan resit rasmi, dalam kebanyakan situasi, resit rasmi ni dia adalah untuk menjelaskan hutang. Tapi boleh je dia nak bayar komisen ke apa ke. Tapi dalam kebanyakan situasi, sekali lagi cikgu cakap, dalam kebanyakan situasi, resit rasmi wujud apabila menjelaskan hutang. Dapat eh? Menjelaskan hutang. Jadi maksudnya apabila ni situasi dia bila kita beli secara hutang and then kita katakanlah nota kredit tu tak wujud. So kita sampai dekat nota debit. So hutang kita kepada uncle tu RM1,050, betul?
Betul tak? Okey. Lepas tu kita cakap, uncle, minggu depan saya datang. So minggu depan kita datang, kita bayar. Kita bayar lah guna cek ke kad debit ke kan. Lepas tu sebagai return, kita dapat apa daripada uncle tu? Receipt, discount. Discount boleh. Dokumennya. Apa dokumennya? Receipt rasmi. Ada tak kita cakap kita dapat bil tunai? Tak. Sebab apa? Sebab kita menjelaskan hutang. So receipt rasmi apabila kita jelaskan hutang. Okay, take note. Okey, 6 ni, you nampak je 6-6, keratan cek, baucer pembayaran, baucer tunai kunci, bla bla bla. Nampak je 6-6 ni, rumah dia dekat buku tunai. Nampak je 6-6 ni, rumah dia dekat buku tunai. Dan rumah dia paling spesifik adalah credit side. Sebab, bila kita dapat keratan cek pula, bila kita sediakan cek, you all pernah nampak checkbook tak? Tak pernah? Pernah, okey. Checkbook ni yang buku kecil tu, lepas tu dia ada yang dot-dot-dot-dot-dot tu kan? Okey, bila kita buat pembayaran, kita tulis dalam check tu, betul? So, kita tulis. Okey, lepas tu kita cabut, betul? Kita cabut, kita bagi kat siapa ni? Kita bagi dekat orang yang kita nak bayar, betul tak? So, yang tinggal dekat kita adalah keratan dia, betul? Jadi, keratan tu adalah bukti yang kita cabut dan bayar, betul tak? Jadi, betul tak cikgu cakap, keratan check adalah bukti pembayaran? Betul. So bila nampak keratan cek, dia akan automatik duduk dalam buku tunai bahagian credit side. Tak boleh duduk debit side. Sebab keratan cek kita tak dapat duit pun. Faham? Okay. So ni semua ni, baucer pembayaran. Kita bayar gaji. Bayar gaji. Duit keluar. Baucer tunai runcit. Kita beli stationery. Duit keluar. Slip daftar tunai. Kita beli barang dekat Giant. Duit keluar, betul? Duit keluar. Slip pindahan wang, kita nak transfer duit dekat Indonesia, duit keluar. Kita transfer duit online, duit keluar. Dapat? So ni nampak Z66 dalam BCP kejap lagi, duduk bil tunai, credit side. Tak ada journal arm, tak ada journal khas. Boleh? Okay, kita proceed. Okay, lepas tu dekat makluman debit dengan makluman kredit. Okay, makluman debit dengan makluman kredit ni cikgu percaya, you all ingat lagi tak penyata penyesuaian bank? Ingat kan? Takkan tak ingat. Selesai, tak ingat. Topik 3 form 5. Tak ingat, Allah. Okey, nanti awak tanyalah dengan kawan-kawan awak yang ingat, siapa tadi ingat tu. Okey, makluman debit dengan makluman kredit ni, ingat macam gini. Buku tunai, okey, dalam buku tunai dia ada dua tau, tunai dengan bank. Tunai dengan bank kategori apa? Sorry? Tunai dengan bank, dalam bad leh, dia kategori apa? Aset, cantik. Kalau aset, dia duduk belah mana? Debit ke kredit? Debit. Bermaksud, debit adalah duit masuk, kredit adalah duit keluar. Okay? And then, penyata bank. So, cikgu conteng kat bawah ni. Ada pandai lah, conteng. So, bawah ni adalah penyata bank. Penyata bank is a statement daripada pihak bank. Maybank, CIMB, Bank Islam. Mereka yang sediakan penyata bank ni. Okay, so apa yang kita buat? So, dalam penyata bank dia terbalik. Terbalik daripada buku kita. Kalau kita ingat yang bahagian buku tunai kita debit lah duit masuk. Tapi dekat bank, dia consider kita ni macam hasil tu tau. So, credit side adalah duit masuk bagi mereka. On credit side. So debit adalah duit keluar. So makluman debit dengan makluman kredit tu dekat mana? Ha, dekat sini. Makluman ni dia contoh macam ginilah. Makluman ni adalah macam satu notification bank hantar kat kita. You all ada bayar ni tak? Macam Spotify ke, Netflix ke, ada tak? Ada kan? Dia ada bagi tahu dengan you all tak? I nak tolak duit you ni. Ada tak? Tak ada. Mana ada? Cikgu tak ada pun. Dia tolak terus duit cikgu. Dia tolak tu. Tahu-tahu je, mana pergi RM50? Hilang. So dekat sini kita tak tahu pun, bila masa dia tolak duit kita ni? Tahu-tahu dah gone. Okay, so bila dah tolak duit baru tiba-tiba dia bagi notification. Your account has been deducted, bla bla bla, betul tak? Betul tak? Biasa kan? So yang your account has been deducted, your account has been credited, itulah makluman. Kalau dulu makluman dibagi bentuk email, surat sometimes lah. Tapi sekarang dah pakai messenger. Dia nak menjimat kan? Okey, jadi makluman debit adalah kat sini. Makluman debit adalah bank nak bagi tahu dengan kita. Ahmad, kami ada tolak duit awak ni. RM50, bayar Spotify. Oh, bank ada tolak duit kita, RM50. Okey, kita pun tolak dalam buku kita, ada Spotify, RM50.
Selagi mana you tak dapat notification, selagi tu you tak tahu pun, oh ada tolak duit eh, ada keluar duit eh, ada tambah duit eh. Kita tak tahu pun. Unless bank maklum dengan kita. Oh, ada tambah duit. Okay, masuk sini, dividen. 100. Faham? Itu fungsi makluman debit dengan makluman kredit. So dekat sini, makluman debit tujuan dia adalah nak maklumkan, bank nak maklumkan kita bahawa, eh, duit you ada berkurang tau. So kalau you nampak makluman debit, automatik masuk dalam buku tunai on credit side sebab duit keluar. You nampak je makluman kredit, oh I nak cakap dengan you ni, I ada bagi duit dekat you ni, dividen. Masuk dalam buku tunai on debit side. Faham? Boleh? Clear? Kita nak try buat BCP ni. Ada soalan tak kat sini? Tak ada. Okay. Kat sini you just contoh-contoh je. You tulis contoh-contoh kat tepi dia. Okay. So, dah ready? Ready, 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 ready? Okay, ready. Oh, by the way, yang dekat Zoom dengan ni ada apa-apa soalan tak yang cikgu termiss? Ada tak? Macam Abeleha. Dulu cikgu panggil Abeleha. Student cikgu macam, alah cikgu macam tak sedap lah Abeleha. Ikut tekak lah nak panggil apa. Okay, so untuk soalan buku catatan, untuk soalan buku catatan pertama, sebelum kita masuk soalan ni, cikgu nak recap empat benda dulu, iaitu, okay, dalam BCP, you ada, kalau dalam buku dia ada tiga tau, cikgu pecahkan dia kepada dua dulu, dia ada journal dan juga buku tunai. Buku tunai ada berapa? Buku tunai ada berapa? Dua tu apa? Buku tunai tiga lajur ataupun buku tunai dan juga buku tunai runcit. Apa beza dua tu? Okey, cantik. Untuk buku tunai tiga lajur, untuk beli barang, untuk jual barang, biasanya beza dia adalah kalau buku tunai tiga lajur, kalau buku tunai runcit, it's all about small amount. Amount yang kecil saja. Contohnya, apa benda yang kita bayar kecil? Alat tulis, beli kuih-muih, upah. Adakah kita beli kuih, kita bayar dekat acik tu? Acik, saya tak ada duit cash lah, saya bagi cek boleh? RM10 je pun. Macam no, acik tu nak pergi cek, nak pergi cashkan dekat bank pula kan? Okay, so kalau buku tu dah runcit, small amount. Tapi kalau untuk buku tu nanti tiga lajur, terpulanglah kau nak amount berapa banyak pun boleh. Tak ada masalah. Okay, kalau yang buku tunai tiga lajur, yang macam kita biasa buat tadi kat atas tu. Buku tunai tiga lajur. So yang ini, besar. 1,000, 2,000, 300, 400, boleh masuk dalam buku tunai tiga lajur. Okay, kita pergi kat journal. Journal ada dua. Dua tu apa? Am, khas. Apa beza am dengan khas? Kalau khas, dalam khas ada apa? Ada apa? Jenis jualan, behind, tadi abang tadi salah cakap tu kan? Ya ke? Okay, dia ada jurnal jualan, jurnal belian, jurnal pulangan jualan, jurnal pulangan belian. Okay, untuk jurnal khas ni, dia ada syarat dia tau. Syarat dia kita stick dengan tiga benda sahaja. So, syarat yang pertama, dia wajiblah tentang jual atau beli atau pulang. Wajib. Selagi you tak nampak perkataan jual, beli atau pulang, selagi tu dia tak boleh masuk dalam jurnal khas. Syarat yang pertama, tiga ni. Jual, beli dan pulang. Atau pulang. Yang kedua, dia wajib tentang barang niaga, inventory you. Kalau you jual keripik, tiba-tiba you beli komputer, boleh tak dia masuk jurnal khas? Tak boleh. You business baju, tiba-tiba you beli kereta, boleh tak pembelian kereta tu masuk dalam jurnal khas? Tak boleh. Dia mesti relate dengan bisnes kita. Kita jual skincare, kita beli skincare, masuk dalam jurnal khas. Okay, tapi you kena make sure you beli itu secara kredit. Wajib. Kalau you beli and then you terus bayar on the spot, you beli, you business kosmetik, you beli kosmetik, tapi you secara, apa nama, you terus bayar on the spot. Boleh tak masuk dalam jurnal khas? Tak boleh. Sebab apa? Sebab you dah bayar, bermaksud dah ada duit keluar atau duit masuk, betul? Kalau kita cakap pasal duit, mana rumah dia? Buku tunai. Duit, buku tunai. Hutang, jurnal khas. Ni syarat dia.
Okey, lepas tu yang terakhir sekali, kalau buku tunai pun tak boleh masuk, jurnal khas pun tak boleh masuk, last sekali baru kita masuk dalam jurnal am. So biasa jurnal am cikgu panggil dia tong sampah lah. So tong sampah ni jurnal am. Maksudnya benda yang kita tak boleh masuk kat sini, tak boleh masuk sini, tak boleh masuk sini, am masuk sini. Gitu. Okey, boleh? Boleh kita proceed kepada soalan? Okey, jom. Okay, so bila nampak soalan ni macam biasalah. Okay, cuba you all baca, go through kejap soalan dia. Agak-agak dia bisnes apa? Dia bisnes apa? Bunga. So dia bisnes bunga segar. So dekat sini you kena make sure, oh ni barang niaga dia. Okay, okay. Siapa kita? Xiao Florist. So ingat eh, kita sentiasa jadi orang yang duduk dalam soalan ni. So siapa kita? Xiao Florist. Kita jual apa? Bunga segar. Ni important things yang kita kena take note. Okay, lepas tu bila you nampak dekat dalam ni yang ada perabot dan sebagainya, you asingkan terus siap-siap di kategori apa-apa-apa. Okay, so cikgu test eh. Perabot kategori apa? Tunai di tangan? Tunai di bank? Inventory? Modal? Motor penghantaran? Oh, senyap dah. Motor penghantaran tu delivery van tu lah. Contoh kalau you business bunga, you mesti nak hantar barang tu dekat customer, betul? So, you mestilah ada kereta sendiri ke, motor sendiri ke. Ha, so, tu kira sebagai aset. Aset bukan semasa. So, aset. Oh, sorry. Oh, inventory aset, equity, modal, EP. Yang ni aset. Okay, so this one, you akan direct masuk dalam jurnal am dan buku tunai jika ada. Buku tunai syarat dia duit. Dekat dalam awal ni, ada tak anything yang relate to duit? Ada, iaitu tunai di tangan, tunai di bank. So, tunai di tangan, tunai di bank, you masuk dekat dalam buku tunai. Debit ke kredit? Debit, macam mana tahu debit? Sebab ni kan aset tadi, sebab dia positif, so positif tu aset lah, unless kalau di dalam kurungan. So kalau dalam kurungan baru letak dalam buku tunai tapi on credit side. Bracket tu tak payah, BB je. Kalau dia biasa, dia duduk dekat debit. Kenapa debit? Sebab dia adalah aset, rumah dia dekat debit. Okay, boleh? Alright. Okay, so untuk awal ni you just masukkan je. Okay, now kita pergi dekat bawah. Okay, kita connect dengan yang kita dah belajar tadi. Ni dokumen apa? Invoice. Nama kita dekat mana? Oh, by the way, dekat sekolah ada yang pakai salinan dengan asal tak? Asal dengan salinan eh? Ada yang pakai nama tak? Nama tak pakai. Okay, so dia ada dua cara. Sama ada you guna asal dengan salinan. Kalau asal biasanya siapa yang dapat? Customer. Jangan sebut kita. Customer. Sebab kita boleh jadi customer, kita boleh jadi pembekal. So kita tengok siapa yang dapat tu. Customer. So ni asal salinan. Tapi cikgu biasa dalam kebanyakan situasi kita pakai nama. So tadi kita adalah Shia. Nama kita duduk atas ke bawah? Bawah. So kalau bawah jual ke beli? Beli. Kalau nama dekat atas baru jual. Okay. So bawah beli. Sekejap besar sangat. Okay, beli. Okay, kita nak tengok dia ada tiga ranking. Yang pertama sama ada dimasuk dalam jurnal khas atau tidak, sama ada dimasuk dalam buku tunai atau tidak, last sekali baru dimasuk dalam jurnal am. So yang pertama, syarat jurnal khas ada tiga. Kita recap balik, syarat yang pertama apa? Jual, beli atau pulang. Yang kedua apa? Barang niaga, good. Inventory. Yang ketiga, secara kredit atau hutang. Okay, so dekat sini kita tengok. So dia nama kat bawah, so dia beli. Adakah dia beli barang niaga? Ya, barang niaga. Adakah secara hutang? Ya, secara hutang. Invoice credit. So dia boleh tak masuk dalam jurnal khas? Boleh, kan ada tiga syarat. Beli, barang niaga, secara hutang. Match tak? Match. Okay, so tengok balik ke atas ni. Ni match. Kan tadi cikgu cakap atau, bukan dan eh, atau. So jual atau beli atau pulang barang niaga secara kredit. Okay, so dekat sini match. So dia boleh masuk dalam jurnal khas. Jurnal khas ada empat bang, kakak. Ada empat. Belian, jualan, pulangan belian, pulangan jualan. Yang mana satu? Cantik. Okay, next. Dokumen dua. Dokumen apa?
Memo. So dalam memo ni cakap pasal apa? Membawa masuk. Siapa yang bawa masuk tadi? Pemilik. Pemilik siapa? Kita lah, Chef Floris. So dekat sini dia cakap dia membawa masuk. Dia bawa masuk apa? Alat penghawa dingin dengan wang. Ada dua benda dia bawa masuk. Okey, kita nak tengok. Dia boleh tak masuk dalam jurnal khas? Tak boleh. Sebab? Sebab apa? Sebab dia tak ada, tak match langsung. Tak ada pun yang kena. Okey, so kita nak tengok dia boleh tak masuk dalam buku tunai? Boleh, sebab ada duit. Money. Okey, so dekat sini untuk yang bank dia akan masuk dalam buku tunai. Dalam buku tunai dia cakap pasal duit masuk ke duit keluar ni? Membawa masuk. Kalau duit masuk, debit ke kredit? Debit. So masuk dekat debit. Agak-agak butiran nak tulis apa? Butiran nak tulis apa? Yes, kita tulis modal. Pemilik telah membawa masuk. Bermaksud dekat sini, you bawa masuk daripada rumah, you bawa masuk dalam company. You bawa masuk dua benda. Yang pertama, you bawa masuk aircon. Aircon ni daripada rumah ni. Aircon rumah, bawa masuk dalam company. Yang kedua, you bawa masuk duit. You transfer duit lah, macam tu. Okay, so you transfer duit daripada aircon pribadi, you masuk dalam company. So, duit dalam company bertambah. So, duit tu duit siapa? Duit pemilik. Everything pasal pemilik, dia ada dua. Sama ada dia akan jadi modal atau ambilan. Perkataan membawa masuk equals to modal. Perkataan membawa keluar equals to ambilan. Kalau tujuan dia untuk peribadi, okay? Alright. So, lepas tu yang kedua. Dia bawa masuk aircon. Aircon ni ada kaitan pasal duit tak? Tak. So, dia boleh masuk jurnal khas? Tidak. Dia boleh masuk dalam buku tunai? Tidak. Dia boleh masuk dalam jurnal am? Boleh. Itu je lah rumah dia. Dia tak ada tempat lain. Okay, so dekat sini bila dia cakap membawa masuk aircon. Okay, sekali lagi kita try 3K. Yang pertama, kenal pasti. Dia tengah buat apa? Membawa masuk. Cantik. Yang kedua, apa kategori account yang kita nampak? Aset, iaitu aircon. So aircon ni adalah aset kita. Siapa punya? Pemilik. So kalau pemilik, aircon apa? Tadi cikgu cakap bahawa equity pemilik dia ada modal atau ambilan. So sekarang dia membawa masuk ke membawa keluar? Membawa masuk. So dia jadi modal. Modal adalah equity pemilik. Okey, nak kita pergi pada kesan. Bila you bawa masuk aircon, apa jadi dengan aircon dalam company kita? Bertambah. Apa jadi dengan hak kita sebagai owner dalam company kita? Bertambah ke berkurang? Okey, ada yang confused. Dekat sini, perkataan equity pemilik, it referring to kita punya ownership. Bermaksud, you bayang eh, sana adalah rumah, sini adalah company. Okey, so cikgu balik rumah, cikgu rasa macam, alamak dekat office macam kipas tak cukup lah. Cikgu ambil kipas daripada rumah. Kipas daripada rumah, bawa masuk dalam company. So dekat sini, you cuma kena take note apa jadi dengan you punya company sahaja. Yang dekat rumah tu lantak lah dia. Biarkan dia, berkurang ke, nak terlangkap, lingkup ke, lantak lah. Yang penting apa jadi dalam company kita. So bila you bawa masuk kipas dalam company kita, apa jadi dengan aset syarikat? Bertambah. Aset tu siapa yang punya? Kita punya. Siapa kita? Owner, pemilik. So bila kita bawa masuk hak kita dalam syarikat, apa jadi dengan hak kita? Kita punya aset bertambah. Kita punya hak kita dalam syarikat kita. Kita bawa masuk duit, bawa masuk kereta, bawa masuk aircon, bawa masuk macam-macam. So ownership kita dalam syarikat kita makin lama makin bertambah. Naik. Bawa masuk duit, bertambah lagi. Bawa masuk kereta, bertambah lagi ownership kita. Faham? Itu maksud kita ownership. Okay, tiba-tiba you rasa macam, alamak, duit dekat rumah macam tak cukup lah nak bayar yuran tuition anak lah, nak bayar sewa rumah lah. Rumah ni, duit kat rumah tak cukup. So kita rasa macam, tak apalah, ambil duit company lah. So kita pun ambil duit, ambil kipas, ambil aircon, ambil macam-macam daripada company. Ambil. Apa jadi dengan hak kita dalam syarikat kita? Berkurang. Itu kita panggil dia ambilan. Faham? Okay, itu maksud dia ownership, hak kita. Apa jadi dengan ownership kita? Apa jadi dengan hak kita dalam syarikat kita sendiri? Clear tak? Okay, itu ownership. Okay, so, mana pen? Okay, so dekat sini dia kata membawa masuk. Oh, tambah lagi. Oh, ownership kita makin lama naik. Okay, so
kesan dia aset bertambah, modal kita bertambah. Dapat? Okay, now kita tengok pada kita punya badleh tadi. So, BAD equals to LEH. Siapa nak guna abadleh pun boleh, silakan. Okay, so, aset sekarang dia duduk mana? Debit ke kredit? Dia duduk mana? Debit. Ni ha, nampak tak? Okay, rumah. Kita panggil rumah. Rumah dia dekat mana? Rumah dia dekat debit. Cuba tengok simbol dia. Plus ke minus? Plus. Kalau plus, duduk rumah dia diam-diam. Tak payah sibuklah nak pergi hi-hi, bye-bye kat jiran sebelah. Tak payah. Duduk je rumah dia. So, dia akan jadi, kalau alat alat penghawa dingin ni, kita bawah dia sebagai lekapan atau lengkapan. So, dia akan jadi debit lekapan. Kenapa debit? Sebab lekapan ni kan aset. Simbol dia plus. Kalau plus, duduk rumah asal. So, stay je kat situ. Lepas tu kita tengok, okay, modal. Modal ni equity pemilik. Okay, equity pemilik debit ke kredit? Credit side. Tengok simbol dia, plus ke minus? Plus, maksudnya duduk rumah dia diam-diam. Tak payah sibuk-sibuk nak pergi debit, tak payah. So, dia akan stay dekat rumah dia. So, dia akan jadi kredit modal. Faham? Itu maksud dia debit kredit tu. Itu function dia, function dia BA dengan LEH. Maksudnya dekat sini, sekiranya benda tu dia relate dengan belanja, sekiranya belanja tu bertambah, duduk kat situ. Dia akan jadi debit belanja derma, debit belanja promosi, debit belanja gaji. Okay? Tapi sekiranya belanja tu berkurang, so dia tak bolehlah duduk kat rumah asal dia. Dia akan pindah sebelah. So dia akan jadi debit apa? Debit derma, debit gaji. Macam tu. Faham? Okay, cikgu tunjuk contoh tadi yang macam pinjaman tadi. Mana soalan pinjaman tadi? Tadi cikgu kata dia ada relate kan? Okay, cuba tengok atas ni. Okay. Kita try buat badleh kat sini. BADLEH. Okay, tadi kita buat journal am. Tadi kita buat persamaan account. Okay, dekat sini kita refer balik. Beli kenderaan dengan cek. Cuba tengok kat sini. Kategori apa ni? Aset. Aset duduk mana? Debit ke kredit? Debit. Cuba tengok simbol dia. Plus ke minus? Plus, duduk rumah dia. So, dia akan jadi debit kenderaan. Okay, cuba tengok. Dia bayar guna apa ni? Cek. Cek adalah bank. Bank kategori aset. Aset duduk mana? Debit ke kredit? Debit. Dia duduk debit. Tapi cuba tengok simbol dia. Plus ke minus? Minus. So, kalau minus, dia akan pindah rumah sebelah. So, dia akan jadi kredit bank. Faham? Okay, dapat. Okay, kita try untuk pinjaman pula. Tadi kita bayar pinjaman. Pinjaman tadi kategori apa? Liability. Liability duduk belah mana? Credit side. Dia duduk kat credit. Cuba tengok simbol dia. Plus ke minus? Minus. Kalau minus, nak duduk rumah asal dia ke nak duduk rumah jiran? Rumah jiran. So, dia akan jadi debit pinjaman. What happened dengan kita punya bank? So, bank kita adalah aset. Rumah dia dekat mana? Debit. Cuba tengok simbol. Plus ke minus? Minus. So, kalau minus nak duduk rumah asal ke rumah jiran? Rumah jiran. So, dia akan jadi credit bank. Faham? Ni general am. Okay. Next. Saling laju-laju tau. Okay. So, kita pergi balik kat sini. Okay. So, untuk dokumen 3. Okay. Dokumen 3, dokumen apa? Bil tunai. Bil tunai tadi cikgu cakap masuk dalam buku apa? Buku tunai. Masuk dalam buku tunai. Cuba tengok nama kita kat mana? Atas ke bawah? Bawah. So kalau bawah, beli ke jual? Beli. Kalau beli, duit keluar ke dia masuk? Debit ke kredit? Kredit. So masuk dekat duit keluar. Kredit. Invoice. Sekali lagi. Nama kita kat mana? Bawah. Jual ke beli? Beli. Barang niaga tak? Barang niaga. Secara kredit tak? Secara kredit, betul. Invoice. So, cukup tak syarat nak masuk jurnal khas? Cukup. Jurnal khas ada 4. Yang mana satu? Jurnal belian. Cantik. Dokumen 5. Dokumen apa tu? Keratan cek. Sekali lagi, tengok dalam piramid. Keratan cek duduk kat bahagian apa? Duduk yang mana? Dua dari bawah, betul? Okay. So, dua dari bawah tu persamaan dia apa tadi? Duit keluar. So kalau duit keluar masuk dalam jurnal khas ke buku tunai ke jurnal am? Buku tunai. So masuk dalam buku tunai. Duit keluar debit ke kredit? Credit side. Satu. Dokumen 6. Dokumen apa?
nota kredit. Nota kredit duduk kat mana? Dua paling atas. Tujuan dia apa? Kurangkan hutang. Kenapa nak kurangkan hutang? Sebab dia bagi balik barang. Okey, so dekat situ kita panggil dia pulangan. Okey, so nampak nota kredit auto jadi pulangan. Okey. Okey, nama kat mana? Bawah. Beli ke jual? Beli, barang niaga ke tidak? Barang niaga. So dia boleh masuk dalam jenahas? Boleh, jenahas ada empat. Jenel pulangan beli kan cantik. Okey, invoice. Nama kat mana? Hahaha. Dekat atas. Jual ke beli? Jual. Barang niaga tak? Secara kredit tak? Boleh masuk jurnal khas? Yang mana satu? Jurnal jualan. Cantik. Dokumen 8. Invoice. Sekali lagi. Nama kat mana? Okey. Barang niaga tak? Secara kredit tak? Boleh masuk jurnal khas tak? Yang mana? Okey. So, dokumen 9. Cuba fikir. Resit rasmi. Cuba tengok balik bentuk tiga segi tu. Dekat mana dia duduk? Dekat tingkat berapa? Tingkat 4. Apa persamaan dua-dua tu tadi? Pasal duit. Kalau duit masuk mana? Buku tunai. Automatik masuk dalam buku tunai. Nama kat mana? Atas ke bawah? Bawah. Kalau bawah, kita bayar duit ke kita dapat duit? Bayar duit. Kalau bayar duit, duit keluar ke duit masuk? Duit keluar, debit ke kredit? Kredit. Dokumen 10. Bil tunai. Masuk mana? Buku tunai. Cantik. Nama kat mana? Atas. Duit keluar ke duit masuk? Duit masuk. Debit ke kredit? Debit. Cantik. Agak-agak butiran dia apa? Sorry? Yes. Jualan tunai. Kenapa jualan tunai? On the spot. Kelas, dokumen 12. Duduk kat mana ni, baucer pembayaran ni? So, tengok balik bentuk tiga segi tu. Duduk mana ni? Duduk dekat 5, tingkat 5. Dua dari bawah. So, kat situ apa persamaan 6-6 tu? Buku tunai, credit side. Yes. Buku tunai, credit side. Settle. Dapat? Okay, boleh eh? Okay, so untuk yang next ni nanti you all boleh try sendiri. Ada soalan tak dekat BCP? I hope tak ada. Tak ada eh? Okay.